Kami jalan-jalan ke Mitsui Sepang. Mereka tak ramai orang lah kurang. Kita masuk pintu lain ke, Ma? Kan ada lain dah. Sebelah sana. Kita masuk mana? Is like? Tak boleh slide? Is like? Mama siap untuk ni padi ni. Bread outlet tak ada, Ma? Burger King. Macam tak ramai orang je hari ni. Oh, dia punya jaket lawa. Dia ubah kedudukan ni ke, Ma? Macam tak best lah, kan? Sana lah dia kedai satu ke apa. Kedai apa? Macam orang kedai apa? Tu tengok buruk semua? Buruk tak? Mia? Mia, mari sini Mia, tak nak? Kecil tak biasa lagi kan? Apragu.
friends. Yeay, Converse nak pergi belah sana. Masuk bench dulu ah. Masuk bench dulu. Cuci mata je lah. Terus kece. Ya, apa-apa observe tu dengan pokok ni ya. Dia pernah dengar bunyi. Kita nak masuk imat ni. Duit. Ni kasut. Tak ada kapal terbang pun.